Bersama saya Azlin Arif dalam Rentasan Berita edisi 595. Antara paparan utama, masalah komunikasi Pakatan Harapan bukan berita palsu. Azmin umpil pintu belakang dengan ahli politik Barisan Nasional. Najib didakwa sunting laporan akhir audit 1MDB. Jalan tengah sukar berdepan berbalisma. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Penasihat Umum Amanah Datuk Seri Ustaz Ahmad Awang berpendapat seramai 300 Duta Rahmah yang dilantik awal tahun ini dilihat pasif dalam peranan mereka menyebar agenda Rahmatan Lil Alamin. Selain itu, masih ada yang menghentam kerajaan termasuk Menteri Hal Ehwal Agama, Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof. Beberapa duta rahmah yang dilantik ini bekerja sebagai tenaga pengajar di sebuah kolej di bawah sediaan kerajaan. Tenaga pengajarnya mungkin 80% adalah penyokong PAS. Jadi segelintir dari mereka ini sebar atau dakyah kepada pelajar untuk menghentam kerajaan. Mereka juga hentam peribadi Menteri Agama kita sendiri. Saya rasa inilah kelemahan kita. Kita kena ada orang yang memantau dan melakukan pengawasan di situ untuk mengetahui perkara yang berlaku di peringkat akar umbi. Katanya dipetik Mingguan Amanah terbaru bilangan 177. Menurut beliau, pergerakan gagasan Rahmatan Lil Alamin terbantut kerana faktor kebebasan penceramah PAS yang menguasai masjid-masjid. Di negeri di Perintah Pakatan Harapan, saya diberi maklumat di mana hampir sebahagian atau sepertiga masjid di Kedah, program agamanya masih dikawal oleh orang PAS. Inilah kelemahan kita, masjid dikawal oleh PAS dan kita tak pantau. Itu yang wujud tanggapan Serong, katanya. Kata kunci di sini ialah kawalan terhadap institusi agama yang boleh dinilai sebagai hampir kosong. Dalam bahasa mudah, Pakatan Harapan menghadapi masalah komunikasi yang teruk dalam menjelaskan dasar serta tindakan kerajaan yang kini sedang dikuasainya. Dalam hubungan ini, Pengerusi Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM Muhammad Faiz Fazil berkata, komunikasi kerajaan perlu diubah secara drastik dan komprehensif supaya segala polisi dan tindakan kerajaan sampai ke akar umbi. Faiz melihat aspek komunikasi kerajaan harus diperkemaskan dalam menangkis serangan pihak pembangkang. Saluran media rasmi kerajaan seharusnya dimanfaatkan untuk menjawab segala dakwaan pembangkang yang sering membangkitkan sentimen negatif di kalangan rakyat, tegasnya dipetik Malaysia Deadline. Menurut Timbalan Ketua Pemuda Amanah itu, ramai rakyat masih tidak tahu pelbagai polisi kerajaan yang bermanfaat kepada mereka. Justru Faiz menggesa Pakatan Harapan kembali ke meja rundingan membaiki struktur organisasi supaya lebih kukuh dan bersatu. PAS katanya sebuah parti yang kluk-klek yang sentiasa berubah fatwa mengikut alunan politik. Malangnya, seperti yang disebut oleh Ustaz Ahmad, fatwa yang kluk-klek itu yang sampai kepada rakyat melalui masjid-masjid dan surau-surau yang mereka kuasai. Kebetulan, Bernama pada 3 Oktober lalu memetik seruan Ketua Setiausaha Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia, KKMM, Datuk Suriani Ahmad, agar warga KKMM dan agensi di bawahnya berperanan sebagai komunikator utama yang cakna, cekap dan berkesan dalam memberi penerangan mengenai inisiatif kerajaan dan isu-isu semasa kepada rakyat. Adalah menjadi amanah dan tanggungjawab kita semua untuk menerangkan dan menjelaskan kepada masyarakat mengenai segala program kerajaan yang bersifat mesra rakyat dan dasar kerajaan yang menjaga serta memelihara kepentingan dan kesejahteraan rakyatnya, katanya seperti dipetik. Jelas beliau sebagai komunikator utama, warga KKMM juga perlu sentiasa peka dan prihatin terhadap persoalan yang ditimbulkan semasa menggunakan komunikasi pemujukan persuasif dengan masyarakat. Ia secara tidak langsung mampu mengelakkan masyarakat awam daripada terpengaruh dengan berita tidak benar dan mainan persepsi semata-mata.
Adakah ini permainan wayang pihak di dalam KKMM? Ternyata strategi yang disebut sebagai pemujukan yang cakna dan cekap itu langsung tidak berlaku. Berita tidak benar itulah yang disebarluaskan oleh pembangkang. Ia dimanifestasi dengan kekalahan Pakatan Harapan dalam 4 pilihan raya kecil yang lepas termasuk kawasan yang dimenangi pada pilihan raya umum ke-14 lalu. Alangkah malunya apabila rakyat sanggup memilih untuk memenangkan calon yang bersekongkol dengan parti yang terpalit dengan pelbagai skandal korupsi. Semuanya kerana Pakatan Harapan yang menguasai kerajaan menghadapi masalah komunikasi yang serius. Ironis, bukan? Kecoh berita di media sosial, Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Azmin Ali mengadakan pertemuan dengan beberapa ahli Parlimen Barisan Nasional di rumahnya di Putrajaya malam kemarin. Senarai 18 kawasan yang diwakili ahli Parlimen yang didakwa hadir kelihatan tular di media sosial seperti Facebook dan WhatsApp. Dilaporkan juga 5 ahli Parlimen Keadilan turut hadir dalam pertemuan itu. Beberapa media mendakwa melihat Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin dan Timbalan Menteri Pengangkutan Datuk Kamarudin Jaafar di premis berkenaan. Namun, berita ini tidak dilaporkan dalam media milik UMNO iaitu UMNO Online dan milik PAS Harakah Deli. Walaupun tidak diketahui tujuan pertemuan tersebut, ramai aktivis yang membuat spekulasi ia adalah usaha untuk mendapatkan kuasa melalui pintu belakang. Ahli Majlis Tertinggi UMNO, Datuk Lokman Nur Adam pula melaporkan Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein yang didakwanya mengetuai rombongan ahli parlimen itu. Hishamuddin Tun Hussein sekali lagi mengkhianati rakyat Malaysia, khususnya pengundi Tanjung Piai yang baru sahaja 2 hari lalu memberikan kepercayaan kepada calon BN bagi memenangi kerusi tersebut. Beliau menggesa lembaga disiplin menyiasat Hishamuddin yang didakwanya mahu membawa masuk pimpinan dan ahli parlimen UMNO ke dalam Bersatu. Tindakan Hisham bertentangan dengan keputusan Majlis Tertinggi UMNO yang sudah pun memutuskan tiada kerjasama akan dijalankan dengan mana-mana parti dalam Pakatan Harapan, tegasnya. Sejauh mana kenyataan Lokman ini ikhlas ataupun wayang, kita tidak tahu. Namun, kecaman yang dilemparkan kepada Azmin daripada kalangan aktivis keadilan sendiri jauh lebih keras. Dalam sejarah perjuangan samurai, orang macam ni biasanya batu nisan dia tiada sebab kubur tak tahu dekat mana. Selar aktivis keadilan Muhammad Sajar yang mendakwa sudah mengenali Azmin sejak tahun 1989 lagi. Ini kerana Azmin tidak hadir pada pertemuan keadilan tetapi hadir dalam perjumpaan Bersatu dan UMNO. Macam kacang lupa kulit, apa yang dia tidak dapat jadi Ahli Dewan Undangan Negeri dari 1999 sampai 2018, Ahli Parlimen dari 1999 sampai sekarang dan dah jadi Menteri Besar dan Menteri. Tapi lupa dan dia buang parti dan sekarang parti buang dia, kata Muhammad Sajar lagi di Facebook beliau. Pertemuan yang dibuat 2 hari setelah Pakatan Harapan kalah teruk dalam pilihan raya kecil Parlimen Tanjung Piai itu amat janggal. Ini kerana terdapat ahli Parlimen Pakatan Harapan yang menyalahkan kepimpinan Tun Dr. Mahathir terhadap kekalahan tersebut. Azmin pula berpendirian sebaliknya, malah beliau menyeru pemimpin serta ahli-ahli Pakatan Harapan untuk bersamanya. Kita tidak tahu apanya Azmin membuat pertemuan tersebut, tetapi jika beliau meneruskan tindakannya bersekongkol dengan ahli Parlimen Barisan Nasional untuk membentuk kerajaan pintu belakang, maka benarlah seperti yang disebut Muhammad Sajar bahawa Azmin tidak akan dikenang oleh keadilan. Maksudnya dia mati tanpa nisan dalam keadilan. Orang tahu dia wujud tapi dalam Wall of Fame keadilan, dia tak ada. Sebab apa sejarah di dalam keadilan, bangunan Ibu Pejabat Negeri Selangor pun tak ada, kata Muhammad Sajar. Apa yang menjadi persoalan di kalangan aktivis ialah kenapa beliau seperti takut namanya tidak lekat dalam kabinet baru Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tindakan Azmin kebelakangan ini juga membuat kita tertanya-tanya, adakah ia ada hubungan dengan video semburit didakwa pelakunya bekas Ketua Pemuda Keadilan Santubong, Haziq Abdullah Abdul Aziz dan pasangan yang mirip Azmin. Video tersebut terbit dalam beberapa siri bermula pada 12 Jun lalu. Polis berkata video lucah tersebut tulen walaupun identiti pelaku adalah negatif. Kononnya pertemuan di rumahnya itu cuma majlis jamuan makan malam. Anis sungguh Barisan Nasional yang menang, pemimpin Pakatan Harapan pula yang mengadakan jamuan. Tindakan Azmin itu langsung tidak membantu meningkatkan keyakinan rakyat kepada Pakatan Harapan.
Datuk Seri Najib Razak selaku Perdana Menteri dan Menteri Kewangan didakwa telah mengarahkan perenggan berhubung penyata kewangan One Malaysia Development Berhad, 1MDB disunting dalam laporan akhir pengauditan 1MDB. Mahkamah Tinggi diberitahu lapor bernama. Mengikut lampiran A dalam pertuduhan pindaan, Najib dituduh mengarahkan nama ahli perniagaan dalam buruan Lautik Joe atau Jolo yang hadir dalam mesyuarat khas Lembaga Pengarah 1MDB bertarikh 26 September 2009 tidak direkodkan dalam senarai kehadiran mesyuarat tersebut walaupun sebenarnya Jolo hadir. Najib juga didakwa mengarahkan pindaan pada perenggan 2.1.3 laporan itu dengan mengatakan bahawa Lembaga Pengarah Terengganu Investment Authority Berhad TIA yang ditandatangani oleh bekas Ketua Pegawai Eksekutif 1MDB Datuk Syahrul Azra Ibrahim Halmi dan bekas pengarah TIA Tan Sri Ismi Ismail untuk meneruskan penerbitan Nota Jangka Sederhana Islam IMTN. Sedangkan laporan asal menyatakan bahawa terbitan IMTN mendapat kecaman Menteri Besar Terengganu diperbadankan yang telah memberi amaran keras melalui surat bertarikh 29 Mei 2009 kepada MBank yang didakwa terlibat dalam salah laku dan ketidakakuran semasa terbitan IMTN itu. Najib selaku Perdana Menteri dan Menteri Kewangan ketika itu didakwa telah mengarahkan perenggan 2.1.6 dan 2.1.7 dalam laporan itu dipadamkan. Antara isi kandungan kedua-dua perenggan yang diarah dipadamkan itu menyatakan Syahrul Azra mengakui terbitan bond IMTN terpaksa diteruskan kerana perjanjian program yang ditandatangani pada 15 Mei 2009 merupakan satu bond deal di mana MBank sebagai lead arranger dan primary subscriber telah mendapat langganan pasaran sekunder bagi terbitan bond tersebut. Najib juga dituduh mengarahkan keseluruhan perenggan 4.2 bertajuk serahan penyataan kewangan yang berbeza dan laporan itu dipadamkan. Laporan asal menyatakan 1MDB perlu menyerahkan satu salinan penyata kewangan tahunan kumpulan 1MDB yang telah diaudit kepada pemegang sahamnya iaitu Menteri Kewangan diperbadankan. Perenggan yang didakwa diarah dipadamkan antara lain ialah kenyataan semasa mesyuarat jawatan kuasa kira-kira wang awam negara PAC pada 18 Disember 2015, seorang ahli PAC membangkitkan isu adakah benar terdapat dua versi penyata kewangan 1MDB bagi tahun berakhir 31 Mac 2014 yang dikemukakan kepada Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM dan institusi kewangan yang memberi pinjaman kepada syarikat itu. Turut diarah dipadamkan ialah frasa yang menyebut penyata kewangan telah diaudit di mana laporan juruaudit tetuan Deloitte telah dikeluarkan pada 5 November 2014. Bagaimanapun, Semakan Jabatan Audit Negara mendapati wujud beberapa perbezaan antara penyata kewangan yang dikemukakan oleh 1MDB kepada SSM dengan salinan yang diserahkan kepada MKD dan institusi kewangan. Najib juga didakwa mengarahkan supaya perkataan dalam laporan juruaudit tetuan Deloitte diubah iaitu perkataan The Group merujuk kepada 1MDB dalam perenggan Available for Sale Investment, Investment in Segregated Portfolio Company kepada SSM manakala perkataan Brazen merujuk kepada syarikat Brazen Sky Limited yang ditubuhkan oleh Jolo dalam perenggan sama kepada MKD dan institusi kewangan. Najib turut didakwa mengarahkan pemadaman ayat pada perenggan yang menyatakan memandangkan terdapat perbezaan yang ketara pada kedua-dua penyata kewangan tersebut adalah wajar pihak berkuasa yang terlibat membuat siasatan lanjut terhadap perbezaan tersebut menurut bernama. Najib didakwa sebagai seorang pegawai badan awam iaitu Perdana Menteri Malaysia menggunakan jawatannya untuk mendapatkan suapan bagi dirinya iaitu perlindungan daripada tindakan yang bersifat tata tertib sivil atau jenayah berkaitan 1MDB dengan cara mengambil tindakan mengarahkan laporan akhir pengauditan 1MDB yang sedang disediakan dipinda sebelum laporan itu dimuktamadkan dan dibentangkan kepada PAC yang tertuduh secara langsung mempunyai kepentingan. Pindaan terhadap pertuduhan itu adalah dengan menambah lampiran A iaitu dengan menyatakan perincian perenggan yang diarah dipadam dan dipinda. Najib dan rakan sebahagiannya, bekas Ketua Pegawai Eksekutif 1MDB Arul Kanda Kandasamy mengaku tidak bersalah atas pertuduhan pindaan tersebut. Terdahulu, cubaan Najib untuk menangguhkan perbicaraan tersebut ditolak oleh Hakim Muhammad Zaini Mazlan. Najib nampaknya takut menghadapi perbicaraan.
beliau lebih senang membuat pelbagai hantaran di Facebook milik peribadinya. Kalau tak salah, takut apa? Pengarah Pendidikan Politik DAP, Liu Chin Tong, menganggap kekalahan calon Pakatan Harapan, seorang imam, Carmine Sardini, di tangan Datuk Sri Wijek Seng, Parti MCA mewakili Barisan Nasional di pilihan raya kecil Tanjung Piai, seakan-akan suatu gempa bumi. Beliau dengan rendah hati menerima kekalahan itu dan menghormati keputusan demokratik orang ramai. Saat yang lebih sukar kini bermula. Kita harus memahami apakah pengajaran yang didapati daripada keputusan undian kerana ia akan memberi implikasi besar kepada tindakan-tindakan selanjutnya. Setiap tindakan akan mengundang reaksi dan akibat selanjutnya, katanya dalam ucapan di Majlis Perhargaan untuk Sukarelawan Kempen DAP bagi pilihan raya kecil Tanjung Piai pada 17 November 2019. Menurut beliau, kekalahan tersebut sama ada akan menjadi permulaan kepada pengakhiran Kerajaan Pakatan Harapan atau memberi peluang untuk bermula semula ke arah yang lebih baik. Bagi pihak kepimpinan DAP, Chin Tong berkata mereka akan menjelajah negeri Johor dan seluruh negara untuk mendengar pendapat bagi merangka langkah-langkah ke hadapan. Saya percaya kepimpinan Pakatan Harapan juga akan turut mengadakan jelajah yang sama. Saya berharap supaya jelajah oleh para pemimpin akan berhasil mendapatkan suatu bentuk tawaran baharu dan kerangka perubahan untuk dilaksanakan pada tahun 2020 bagi mengembalikan keyakinan umum, ujar pengerusi DAP Johor. Chin Tong berpendapat gabungan UMNO PAS akan berhujah bahawa muafakat nasional dengan MCA sebagai rakan kongsinya adalah model yang lebih baik berbanding kerajaan sekarang dengan memainkan antipati dalam kalangan orang Melayu terhadap DAP. Di sebalik sana, MCA pula akan terus berhujah bahawa DAP telah menjual dirinya kepada Bersatu. Bingkai perkauman sedemikian adalah berbahaya dan telah terbukti di pilihan raya kecil Tanjung Piai bahawa kita tewas di kedua-dua kelompok Melayu dan bukan Melayu. Malah jalan tengah juga boleh dikalahkan. Kini kita harus mencari suatu tujuan bersama. Kita mesti menerima bahawa kebangkitan demokratik pada 9 Mei 2018 bererti semua orang kini merasakan mereka mempunyai hak demokratik untuk memilih siapa sahaja dan mereka bukanlah deposit tetap siapa-siapa, kata Timbalan Menteri Pertahanan itu. Menurut beliau, Pakatan Harapan memerlukan naratif Malaysia bagi meyakinkan semua kumpulan etnik bahawa mereka tidak terkepung dan diserang. Apa yang disebut oleh Chin Tong itu merupakan hakikat yang malang bagi peneraju dan penyokong jalan tengah. Ini kerana mereka yang berpengaruh mampu mengusulkan pendapat secara perkauman dan mencetuskan kemarahan melampau di kedua-dua kelompok Melayu dan bukan Melayu. Jalan tengah yang ingin direntas nampaknya sukar dilalui dengan kuatnya promosi berbalisma dengan bantuan sikap kebencian melampau terhadap kaum lain. Chin Tong sendiri telah mengalaminya apabila Presiden JMM Dato' Azwan Din Hamzah menuduh bahawa Timbalan Menteri Pertahanan kurang ajar kerana berpakaian seragam komunis. Walaupun Azwan Din telah didapati memfitnah oleh mahkamah dan meminta maaf tetapi kerosakan telah berlaku. Seperti parasit, berbalisma berkembang menjadi wabak yang membunuh akal dan budi. Kini mereka menyebar parasit berbalisma ini dengan frasa Melayu dan Islam diancam. Rakyat Malaysia seharusnya tegas menolak politik ekstrim yang lahir kerana berbalisma. Kita mahu membina Malaysia dengan membina jalan tengah. Tetapi bagaimana boleh kita melakukannya jika kita sendiri enggan menggunakan senjata dan perisai untuk melindungi serangan berbalisma? Senjata dan perisai itu ialah aktivis dan cyber trupa yang telah membantu memenangkan Pakatan Harapan dan kini beku kerana diabaikan. Rakyat memerhati. Teruskan layari kami di Jom Channel untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Azrin Arif, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai! Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.